dua dialog orang yang kaya yang direkodkan di dalam Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada kali ini saya ingin kongsikan berkaitan dengan dua dialog orang kaya yang patut untuk kita jadikan sebagai peroman yang ada di dalam Al-Quran. Dialog yang pertama adalah dialog Korun. Kita boleh lihat di dalam surah Al-Qasas ayat 78. Yang mana maksudnya adalah Korun menjawab dengan sombongnya. Aku diberikan harta kekayaan ini hanya disebabkan pengetahuan dan kepandaian yang ada padaku. Tidakkah ia mengetahui dan pandai memahami bahawa Allah telah membinasakan sebelumnya dari umat-umat yang telah lalu orang-orang yang lebih kuat daripadanya dan lebih banyak mengumpulkan harta kekayaan. Dan ingatlah orang-orang yang berdosa apabila mereka disiksa tidak lagi ditanya tentang dosa-dosa mereka kerana Allah sedia mengetahuinya. Ini adalah dialog seorang yang amat kaya raya yang bernama Qarun yang hidup pada zaman Nabi Musa alaihissalam. Yang mana pada asalnya Qarun ini adalah seorang yang soleh dan meminta supaya Nabi Musa mendoakan kekayaan kepada dirinya dan telah diberikan kekayaan, akhirnya Qarun menjadi seorang yang kedekut dan tidak mengeluarkan zakat. Bahkan apabila ditanya berkaitan dengan kejayaan kekayaannya, Qarun mendakwa ianya adalah kerana dirinya sendiri. Ini menunjukkan betapa sombongnya korun ini terhadap kejayaan yang telah diterima oleh dirinya sendiri, sehingga mengenepikan Allah Subhanahu Taala. Dalil yang kedua pula adalah seorang yang kaya, raja, orang soleh, bahkan nabi. Ianya adalah nabi Sulaiman Alaihissalam. Kita boleh lihat di dalam surah An-Naml ayat yang ke 19 yang mana bermaksud maka tersenyumlah nabi Sulaiman mendengar kata-kata semut itu dan berdoa dengan berkata, Wahai Tuhanku, ilhamkanlah daku supaya tetap bersyukur akan nikmatmu yang engkau kurniakan kepadaku dan kepada ibu bapaku dan supaya aku tetap mengerjakan amal soleh yang engkau reda'i. dan masukkanlah aku dengan limpah rahmatmu dalam kumpulan hamba-hambamu yang soleh. Dialog ini dapat kita lihat bagaimana Nabi Sulaiman dengan rendah hatinya dan dengan rendah dirinya setelah dia mendengar suara semut dan terus bersyukur kepada Allah Ta'ala. Bahkan beliau telah memohon dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya sering dikurniakan perasaan ingin bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selain pada itu, beliau juga tidak melupakan ibu bapanya yang telah mendidik dari kecil dan juga berharap supaya Allah Ta'ala meredai dan meletakkannya ke dalam kalangan orang-orang yang beriman. Sedangkan dia tahu dia seorang Nabi dan Nabi semestinya akan masuk ke dalam syurga.